Okey. Ha, pagi ni nak gunting rambut, Sat. Ni tempat favorite aku gunting rambut. Mamak ni. Dan rambut Hindu ni. Jadi ini yang saya suka minat sekali gunting rambut sama dia. Ini kedai dia. Kedai dia dekat Bukit Tajam. Area jalan nak ni, jalan utama daripada Bandar Poda Bukit Tajam nak pergi ke Batang Pau, tengok jalan dia. Jam. Yang tu pun jam. Ni kedai dia. Giliran anak pun kita rambut. Thank you.
dekat Kutong. Atas ni dah okey lah. Atas ni ayam pilih bawah ni je macam okey betul. Thank you.
Thank you.
saya masuk pandai lagi. Tapi